Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Baik. Ataupun apa khabar? Kan? Apa khabar? Sehat. Sehat tu deh. Ya, saya pun sehat. Lagi Dan, lagi An. An pun yo juga kan? Sama lah tu. Walaupun saya ni orang Terengganu, tapi boleh cakap Nogori sikit-sikit. Tak tahulah makhraj tu botol ke tak. Tapi lantaklah. Terima kasihlah bagi sokongan. Walaupun makhraj macam polik sikit. Polik tu betul kan? Kopai tu beg-beg kan? Sebenarnya saya lama tak cakap. Tapi dulu selalu cakap Nogori sebab saya kojo kat Nogori, kat Jabatan Agama Nogori 9 kan? Lepas tu bos saya ada salah seorang nama dia Ustazah Fatimah Manjo. Tapi Fatimah binti Manja. Dia cakap Nogori poket lah. Bila dia cakap poket mula-mula saya datang kojo seorang Terengganu, saya tak faham. Tapi lama-lama suka. Dan saya dapati anak muda sekarang pun tak pandai cakap Nogori. Anak muda orang Nogori kan tak pandai cakap. Saya orang luar cakap, jadi saya ni lebih Nogori lah daripada orang Nogori. Mudah-mudahan. Sebab anak-anak saya 7 orang tu sebahagian bosak memang lahir kat Nogori 9. Rumah pun dah beli Nogori 9. Kita buka kampung hijrah pun dekat jalan pantai tu kan. Jadi kiranya saya ni boleh diterima lah sebagai orang Nogori 9. Boleh lah? Dua minggu lepas saya dah tukar dah IC. Kalau selama ni tak tukar lagi IC Terengganu, 2 minggu ke 3 minggu lepas saya dah tukar IC Nogori 9. Jadi kalau orang tanya ustazah orang mana, bolehlah jawab dua-dua. Orang Terengganu dan orang Nogori. Subhanallah. Jadi alhamdulillah, masya-Allah. Saya bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Sebab pertama Allah pilih kita. Allah pilih kita menjadi hamba-Nya untuk menganut agama Islam. Hari ini agama apa yang paling terbesar di dunia? Agama Kristian. Kristian masih lagi terbesar dan terbanyak penganut, nombor satu. Kedua baru Islam. Ketiga Hindu ataupun Buddha dan lain-lain agama lah. Tetapi Islam adalah agama yang paling cepat berkembang di akhir zaman. Dan bakal mengatasi agama Kristian. Sebab itu dah banyak gereja dah ditukar jadi masjid. Kalau di Perancis, di Jerman, di banyak negara dah. Sebab apa? Di kawasan tersebut tak berfungsi dah gereja. Akhirnya gereja ditukar dan bertukar menjadi masjid. Dan banyak mana dulu asal masjid ditukar gereja dan kembali semula seperti masjid. Antaranya sebenarnya Masjidil Aqsa tu sendiri, Baitul Maqdis tu sendiri, berapa kali bertukar tangan. Islam, Kristian, Islam, Kristian. Masya Allah. Dan kita bersyukur manusia ni atas muka bumi ni ada lebih kurang hampir 8 bilion ataupun 7 bilion lebih, macam tu lah. Daripada bilion ni lebih kurang 3 bilion adalah umat Islam. Daripada ramai-ramai 3 bilion umat Islam ni, hanya berapa bilion dan berapa juta, ratus juta saja yang betul-betul beramal dengan cara hidup Islam. Daripada seluruh umat Islam, jumlah umat Islam, berapa orang je, berapa sahaja peratus yang mengaku Islam, Muslim, semayang? Berapa peratus sahaja yang menutup aurat? Berapa peratus sahaja seperti tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah yang bersungguh nak didik anak? Ramai hari ni ibu bapa Muslim dah lepas dah anak, ikutlah apa nak jadi apa lah. Dah hantar anak ke sekolah tu, pandai dia lah, pandai cikgu, pandai ustaz, ustazah lah. Tapi di hadapan saya ni ada ibu bapa yang hebat, yang luar biasa, yang ada kesedaran,
mendidik anak ni bukan hanya peranan guru-guru atau pihak sekolah. Dan kita dihadirkan dengan apa ni, ramai ni wakil-wakil pemimpin masyarakat. Dan kita ada wakil daripada PIBG ni. Ni cikgu juga ke, pegawai ke? Ustaz. Ha, ustaz dekat, oh nampak, oh. Terbaik tuan ni. Dia kata ustaz-ustaz. Lepas tu saya kata, oh ustaz. Dia kata ada janggut, ada janggut. Masya Allah. Kalau pakai kofiah ada janggut, panggil ustaz terus ya. Masya Allah, alhamdulillah. Jadi saya nak ucap terima kasih kepada penganjur, iaitu Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Kebangsaan Fedalui Selatan Bandar Seri Jempu Negeri Sembilan. MC kita iaitu Puan Nur Fadilah binti Ahmad Hazami terbaik yang membacakan doa. Ni ustaz ke ni? Encik Muhammad Fazli Hanafi bin Jauri. Ustaz, Masya Allah, terima kasih banyak, doa yang sangat indah. Kemudian guru besar yang tak dapat bersama sebab ada program pertemuan di luar, Tuan Zamri bin Yahya, Tuan Hashur Effendi bin Muhammad Saleh, pengerusi PIBG kita, guru-guru penolong kanan JPK, guru-guru, semualah para guru, kaki tangan sekolah, barisan ibu bapa yang hadir. Kemudian di kalangan kita ni, ada Sarjan Jamal bin Baba, pegawai perhubungan sekolah. Tuan Sarjan ya? Ya, Masya Allah. Saya berdebar tengok ada polis dalam ni ya. Saya okey kan? Insya Allah. Okey. Bila ada polis berdebar dan rasa lega lah. Insya Allah lah keselamatan semua terjamin. Seterusnya kita ada bersama pengurus Felda Lui Selatan 1 dan Lui Selatan 2. Mana ni pengurus? Oh, Masya Allah, orang muda. Kemudian ketua kampung Lui Selatan 1 dan Lui Selatan 2. Mana eh orang ketua kampung? Ni ketua kampung. Dua-dua ketua kampung. Oh, Masya Allah, orang muda dan kurang muda. Ha, bukan tua, kurang muda. Orang lama tapi berbisa. Ha. Kemudian kita ada pengerusi MPKK Lui Selatan 1 dan Lui Selatan 2. Mana eh? Aduh. Dia dah berbeza. Oh gitu, dia ambil belakang. Dialah ketua kampung, dialah pengerusi MPKK. Ah, faham. Biasa orang yang bertanggungjawab orang amanah ni, dia memang tak boleh lari. Memang orang suka dia juga. Pengerusi JPW Lui Selatan 1 dan Lui Selatan 2. Ah, si baik bukan Tuan Haji juga ya. Ada program lain. Seterusnya Tuan Nazir perkampungan Lui Selatan. Ada ah? Buat-buat adalah. Ni ni Nazir belakang ni. Kemudian NGO Brotherhood Crew, Barisan Guru. Ada NGO ni? Brotherhood ni? Sama. Oh, sama juga. Orang sama lagi. Tapi tak apa. Alhamdulillah. Memang biasa macam tu. Orang sibuk, dia paling banyak jawatan. Sebab kalau bagi jawatan kepada orang tak sibuk, tak bergerak. Sebab itu orang sama, kemana-kemana muka dia, janganlah nak dicemburu. Sebab di situ ada amanah yang borek. Borek, betul? Ha, betul Tuan Haji? Ha, saya orang Nugori ya. Lahir kat Terengganu, membesar di Terengganu. Barisan guru semualah yang hadir. Subhanallah. Siapa ibu bapa kat sini yang angkat tangan? Siapa ibu bapa angkat? Siapa Wan? Siapa Atok? Ha, Atok pun kena angkat. Atok, Wan, ibu bapa. Ha, jadi. Alhamdulillah, tahniah. Sampai hari ni jawatan tu masih dipegang, betul tak? Betul. Jawatan jadi mak ayah, jawatan jadi atuk, nenek naik pangkat lah tu. Tapi mak ayah tetap jawatan tu tak ditinggalkan. Jawatan ni kita bawa sampai mati, sampai di mahsyar jawatan ini akan ditanya lagi. Inilah jawatan yang kita tak boleh lepas. Mak tak nak jadi emak kau dah. Sakat ni je mak jadi emak. Sakat ni je ayah jadi ayah. Tak ada. Sebab amanah ini, jawatan ini sepanjang hayat sampai di akhirat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap anak yang lahir adalah dalam fitrah, suci bersih, iaitu Islam. Fa abawahu, maka ibu bapanya lah. An yu'awwidani, an yuhawwidani aw yunassirani aw yumajisani. Maka ibu bapalah yang akan mengubah anak ini bertukar daripada fitrah tadi tu, suci bersih tadi tu, mengikut cara hidup,
cara berhibur, cara makan, cara apalah, cara hiduplah. Seperti Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Dalam ayat ini Nabi menyebut siapa? Cikgu kah? Sebut Perdana Menteri kah? Perdana Menteri Besar, Menteri Besar kah? Ayat ini Nabi sebut siapa? Ibu bapa. Fa'abawahu. Maka ibu bapanya lah yang akan mengubah anak ini. Sebab itu kalau kita nak salahkan ibu ayah, anak kita jadi rosak sebab kawan-kawan rosak sebab apa, dah masuk universiti, rosak sebab sekian-sekian. Ibu bapa juga akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau esok kita boleh menjawab di akhirat kelak di mahsyar, kenapa anak tak semayang, kenapa anak ambil dadah contoh ya, minta maaf, kenapa anak berzina, kenapa anak rosak, kenapa anak asyik tak baca Quran, masa tu kita tak boleh nak salah. Salah cikgu Felda Lui. Salah-salah cikgu di sekolah apa kita ni? Lui Selatan. Cikgu tu tak ngajar betul-betul, tak ada. Soalan itu akan ditanya dan kita yang kena jawab. Kita akan dihisap apa yang kita buat, apa yang kita diamanahkan buat atau tidak.